Raja Permaisuri Agong Tunku Hajah Azizah Aminah Maimunah Iskandariah berkenan muniakan sumbangan $15,000 Singapura kepada Persatuan Pandu Puteri Singapura. Sumbangan itu diserahkan kepada Presidennya Dr. Sita Subiah dalam lawatan ke Ibu Pejabat Organisasi itu di Kite House. Tunku Hajah Azizah bertitah supaya Persatuan Pandu Puteri Malaysia dan Persatuan Pandu Puteri Singapura dapat bekerjasama menganjurkan lebih banyak program pertukaran antara satu sama lain. Turut berangkat anak dia Tengku Puteri Raja Tengku Puteri Afzan Aminah Hafizatullah, Raja Permaisuri Agong berkenan melawat ibu pejabat organisasi berkenaan selama lebih setengah jam di samping beramah mesra dengan ahli-ahli Persatuan Pandu Puteri Singapura.